Negeri Sembilan pula jumlah penduduk terjejas banjir di tiga buah daerah iaitu Tamping, Jempol dan Kuala Pilah juga mencatatkan peningkatan. Saya mohon kepada mereka supaya sentiasa memaklumkan hotline jika berlaku beberapa banjir. Kita dah siapkan talian hotline di beberapa bilik gerakan dan juga sentiasa maklumkan kepada kuasa keselamatan lah jika naik air, dan kita akan hantar bantuan untuk memindahkan mangsa ke tempat-tempat yang selamat lah, dan jaga keselamatan sepanjang. Dan juga APM di sana sini. Jadi pantas integriti.